Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah sadri wa yassirli li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sahibul Fadilah, Dr. Syekh Hazizan bin Mahdesa Ketua Penolong Pengarah Kanan Bahagian Pentadbiran Undang-Undang Keluarga Islam Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman Selaku pengkuliah bagi sesi yang kedua dalam program Kuliah Tuhan Jumaat pada hari ini Selanjutnya, tuan-tuan dan puan-puan, muslim-musliman, Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur alhamdulillah kita akan teruskan lagi kuliah Buka uh, Jumaat pada hari ini untuk sama-sama kita mengikuti kuliah yang akan disampaikan oleh Sahibul Fadilah Dr. Syekh bin Nasir. Untuk itu majlis dengan segala hormatnya, silakan uh, Sahibul Fadilah Dr. untuk menyampaikan kuliah kepada hadirin sekalian. Dipersilakan. السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد <سؤال> لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعد الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله العظيم مكاسيه بهجاء أستاذ إسماعيل بن هدي عبداللطيف مات على مدريس بهجاء بانطوان البانطوان مسلمين المسلمان حاضرين الحاضرات برحمة الله الحمد لله ثم الحمد لله Semalhamdulillah Alhamdulillah Kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu Wa Taala Kerana diberikan kesempatan untuk kita bertemu Sekali lagi Setelah sekian lama kita bercuti panjang Disebabkan pandemik COVID-19 Alhamdulillah pada hari ini kita dapat bertemu lagi Untuk seterusnya dalam kuliah ilmu kita di Seri Mentalun Alhamdulillah juga Allah Ta'ala masih memberikan beberapa nikmat yang besar kepada kita iaitu nikmatul Islam wa nikmatul iman, nikmatus sihah wa nikmatul farah. Iaitu nikmat Islam dan juga nikmat iman, nikmat sihat dan juga nikmat kelapangan dalam hidup. Alhamdulillah juga kita dapat berjumpa lagi pada kali ini. Bimbang juga bila saya nak main ni takut-takut tuan-tuan tak ada. Pasal lama cuti ni, main-main takut tuan-tuan tak ada. Ataupun saya bimbang juga, tuan-tuan tak ada saya main. Ha, jadi masalah juga tu. Cuma bila saya mai hari ini, Alhamdulillah, saya ada, tuan-tuan pun ada. Tuan-tuan ada, saya pun ada. Sebab saya nampak tuan-tuan duduk masih tempat yang sama lagi. Walaupun jarak satu meter, tapi kusi-kusi tu nampaknya orang lain tak boleh ambil lah. Ha, orang lain tak boleh ambil tuan-tuan duduk tempat yang sama. Saya kenal lagi lah tuan-tuan. Dah banyak tahun dah duduk uh, mai di Mentalo ni, Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Kita sambut tahun baru 1442 Hijrah Baru sangat kita sambut Bermaksud bahawa Bila masuknya tahun baru Hijrah Umur kita semakin bertambah Tahun makin bertambah Umur kita semakin bertambah Bila umur kita semakin bertambah Baki umur kita semakin kurang Bila baki umur semakin kurang kita kena berusaha semampu yang mungkin seboleh yang mungkin kita memanfaatkan baki saki-baki umur-umur kita ini dengan melakukan kebaikan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga di penghujung kita penghujung yang disebutkan sebagai husnul khatimah Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina bi suil khatimah kita minta doa pada Allah Subhanahu wa taala Supaya Allah Ta'ala matikan kita di penghujungnya dengan sebaik-baik kematian. Setiap kita ini Allah Ta'ala letakkan jalan hidup. Kulun muyassar lima khuliqalah. Setiap kamu itu Allah Ta'ala akan mudahkan dengan apa kamu diciptakan. Apa maksudnya? Kita ini Allah Ta'ala cipta atas satu jalan. Di penghujung jalan ni Allah Ta'ala tahu dah kita ni nak pergi tahu mana. Di penghujung jalan ni kita ni nak sampai kat mana? Sebab jalan yang kita duk lalui itu ialah jalan nak menuju satu tempat yang kita akan sampai. Contoh tuan-tuan start kereta right masuk highway. Highway yang start langgak. <cuh> tuan-tuan nak pi belah kiri. Maka sudah pastilah jalan yang tuan-tuan akan sampai bukit kayu hitam. Mulai jauh sikit dan Ha. Dia tak jauh Kan? kayu hitam dengan danok tu merangkak pun sampai lah. Bukan jauh mana. Lah. Kalau tuan-tuan guna -tuan belah kanan, masuk-masuk uh, tol tu, tuan-tuan guna -tuan kanan, itu adalah jalan destinasi tuan-tuan, nak pergi ke Sungai Petani, Sungai Dua, kan? Sampai ke uh, Sungai Perak, sampai ke Sungai Buloh, sampai ke Kuala Lumpur, sampai ke Johor. <tuh> Maksudnya jalan yang kita nak pergi tu ialah satu jalan yang destinasi kita, kita dah tahu ke mana tempat kita. Macam itulah hidup kita. Dalam hidup kita ni Allah Taala dia akan mudahkan urusan kita sebab kita nak sampai di penghujung jalan kita. Maka beruntunglah tuan-tuan. Kalau dalam hidup ni Allah Taala letakkan kita mudahkan urusan untuk buat baik. Maksudnya penghujung kita itu baik. Allah Taala letakkan satu jalan supaya kita sampai ke destinasi kita yang terakhir ialah destinasi yang disebutkan tadi husnul khatimah. Sebaik-baik penghujung yang kita akan sampai. Maka itulah jalan dia. Baik tu kita boleh main di mentalo ...mengaji kuliah duha dan sebagainya. Insya Allah harapan kita ini satu jalan yang Allah Ta'ala atok pada kita. Tuan-tuan ingat senang nak main mengaji macam ni. Hari Jumaat ni pagi-pagi duk di rumah relax. Kena kopi O, oh, kenal kena orti canai. Ha. Lepas tu duk rehat saat, cari bantai, boom pula. Mentah nak pergi main Jumaat. Ni pagi-pagi pukul -pagi, pagi 8, 8.30 tu start motor keluar nerang pokok senar Bukit kayu hitam, sungai petani, pakat main Kasi apa? Allah Ta'ala dah mudah urusan kita Bila Allah Ta'ala mudah urusan kita Maksudnya senang kita nak sampai Tapi kalau Allah Ta'ala nak bagi payah Macam-macam cerita Ajak laki-laki tak mau, ajak bini-bini segan Ajak anak-anak tak mau hantar Mak pergi sendiri ya. Cik tak tahan Sampai selalu nak kena pergi ha, Dia main macam-macam cerita Dia jadi payah kat kita Main tengah jalan, tayar motor pecah Main tengah jalan, kereta pula rosak macam-macam jadi Allah Ta'ala nak Susahkan kita sebab di penghujung untuk Allah Ta'ala tahu dah Macam mana penghujung kita Alhamdulillah Harapan kita supaya Allah Ta'ala mudahkan kepada kita Untuk melakukan urusan-urusan yang terbaik untuk dekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Takarukkan diri dengan Allah Ta'ala. Dengan ke masjid. Majlis ilmu. Kan? Majlis yang yazkurun Allah. Ke majlis yang ingat pada Allah ni. Yang Nabi sebut. Malaikat sebut apa? Qumu makhfuran lakum. Berdirilah kamu Sesungguhnya kamu itu telah mendapat keampunan daripada Allah Kita boleh main majlis ilmu ni tuan-tuan Sebagai satu rangsangan kepada kita Kita main ni Malaikat duduk do doa kat kita Dua perkara besar yang malaikat doa Yang pertama Berikan rahmat pada mereka ya Allah Kasih sayangmu ya Allah Berikan kepada mereka Yang kedua berikan keampunan Sehari semalam berapa kali kita beristighfar tak tahu lah Ustaz, kadang ingat 10, kadang ingat 20, kadang tak ingat, dah langsung. Hmm, tapi banyak tak ingat, berdaya ingat. Ha, tu. Dengan mai hak majlis ilmu yang macam kita sebut hari ni, malaikat duduk doa. Sepanjang kita berada ni, ya Allah berikan keampunan, berikan keampunan pada mereka ya Allah. Malaikat yang tidak ada dosa. Malaikat yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Doa-doa mereka dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. <tuh> Satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Man un'ima alaihi ni'matun wal yahmadillah. Wa man istabur wa man istabuta ar-rizqa yastaghfirillah. Wa man ahzanahu amrun fal yaqul la haula wa la quwwata illa billah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang diberikan akannya nikmat, satu-satu nikmat, ucapkan alhamdulillah. Dan sebaik-baiknya ucapan alhamdulillah ini tiga kali. Sebaik-baiknya tiga kali tuan-tuan. Alhamdulillah. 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 Tanda syukurnya kita pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang ni Allah Taala berikan kepada kita, atas kesihatan yang Allah Taala berikan kepada kita, terkurang-kurangnya untuk kita ucapkan kalimah alhamdulillah ini setiap kali mendapat nikmat, alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Tiga kali tuan-tuan. Ini adalah antara kalimah yang perlu kita sebut tuan-tuan wa man istabta'a rizqa wa bal yastaghfirullah siapa yang rezekinya jadi macam lambat slow orang lain nampak senang kita nampak baik susah orang lain nampak Allah Taala melipah lipat gandakan rezeki pada Allah banyaknya yang kita ni Allah kalau kita berniaga hak orang lain tu nampak untung sangat hak kita ni kuih duk rugi kan banyak sangat rezeki-rezeki yang Allah Ta'ala tarik pada kita. Ataupun kita tak dapat rezeki yang sebaiknya yang kita nak. Faliastaghfirillah. Banyakkan beristighfar. Banyakkan beristighfar. Karena apa? Dengan istighfar itu Allah Ta'ala akan bagikan rezeki yang seluasnya kepada kita. Wa man ahzanahu amrun falyakul. La hawla wa la illa billah. Siapa yang selalu susah hati, Rasa sedih petang-petang ni tak tahu duk saja ayak mata duk meleleh keluar. Tak tahu teringat kat siapa. Laki duk kata mahang ni apa nak buat pelik eh. enam 6.30 ya mata keluar ayak mata meleleh awak ni. Rasa sedih tak tahu pak hang aku akan sesayu sungguh. Rasa sedih lah, rasa duka cita, rasa macam tak seronok hidup. Rasa macam ish. Dunia ni sempit. Rasa tak selesa dalam hidup. Fal yaqul Maka katalah La hawla wa la quwata illa billah Perbanyakkan kamu ucapkan kalimah La hawla wa la quwata illa billah Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian itu sebagai satu Fatimah hadis yang saya sebutkan pada pada pagi ini Okey kita masih lagi dalam kitab Bahrul Mazi, jilid yang ke-16, tuan-tuan. Simil muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Babun maja'a sabri alal bala. Uh, bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan sabarnya atas bala. Kita sebut pada berhenti hari itu saya ingat 16 bulan 2 tahun 2020. 20. 16 bulan 3, uh, bulan 3 kita berhenti kan? Ha, uh, maksudnya kita berhenti itu 16 bulan 2. Ni ada tulisan dia ada dalam buku kitab ni. 16 bulan 2 hari itu. Untuk ingat lagi tajuk yang kita bincang hari itu. Ialah. La tusahib illa mu'minan. Wala yakul ta'amaka illa taqi' Janganlah kamu berkawan melainkan kawallah dengan orang mukmin. Maksudnya kawan dengan orang baik-baik. Dan janganlah kamu makan melainkan makanan-makanan yang halal. Itu kita sebut pada bulan 2 hari itu Kalau tuan-tuan masih ingatlah. Saya pun sebenarnya lupa dah. Buka hari ini baru nampak kata, oh tajuk tu. Kalau tuan-tuan masih ingat saya tak tahu lah. Mungkin ada tulis, mungkin ada ingat lah. Ha, kita sambung hari ini. Iaitu babu majab, sabri alal balak. Bab yang telah datang yang menyatakan hadis yang membicarakan sabarnya atas balak. أن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عظم الجزاء مع عظم البلاء وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. Faman رَضِيَ falahu rida وَمَنْ man saqita falahu sakhatu. Hadis Haji Hasan. Hadis Nabi SAW. Macam saya sebutlah sebelum ni tuan-tuan. Hadis ni seboleh mungkin kita baca lah setiap hari. Lain daripada Quran yang kita duk baca tu. Setiap hari kita duk baca Quran. Menyucikan hati kita yang rosak. Hati kita yang berkarat. Hati kita yang tak elok. Kita cuci dia dengan Quran. <coughs> Jangan lupa baca Quran setiap hari. Sebut kalut. Macam mana punya keadaan. Quran kita baca walaupun satu lain saja sehari. Tak boleh separuh. Tak boleh suku lain. Tak boleh bacalah walaupun satu ayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baca. Quran memang kita buat dan kita baca. Hadis pun seboleh mungkin. Kita baca dan kita dengar. Sebab ada hadis yang sahih Nabi kata apa? Nadzarallahu imran sami'a lahu hadisan. Sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberikan Seseorang itu bercahaya ha, Di hari akhirat nanti Bangkit kita di alam akhirat Muka kita akan bercahaya Sebab apa bercahaya? Sebab kita selalu mendengar akan hadis Nabi Si mewah tentuan hadis Nabi ni Kita yakin dan percaya bila sampai di alam akhirat Ana sayyidun nas Nabi kata aku penghulu segala manusia Bukan nak sebut kata Nabi nak bangga dengan apa yang disebut sayyid ataupun penghulu tapi nak abang nabi lah manusia di alam akhirat nanti yang mampu memberikan syafaat kepada kita ana sayyidun nas yaumul qiyamah akulah penghulu segala manusia di hari kiamat nanti dalam ribu-ribu manusia juta-juta manusia nabi merupakan penghulu kepada manusia hari itu al awwaluna wal akhirun yang manusia yang dulu ke yang kemudian ke nabi adalah penghulu Mulu ni kira paling besar lah. Macam kita lah. Mulu mungkin. Ha, mulu lah tu. Mungkin ni siapa? Duk kerja ketua dah. Tok Mulu. Ha, Tok Mulu. Ha, ni ada bencin Mulu pada ni. Tok Mulu dua tiga orang. Dia kenal. Bencin Tok Mulu. Kan? Hari Jumaat macam ni. Sayyidul Ayam. Penghulu segala hari. Antara tujuh hari tu. Hari Jumaat dia adalah penghulu hari. Ramadan. Sayyidul Syuhur, Ramadhan. Dalam 12 bulan tu, Ramadhan ialah penghulu segala bulan. Maksudnya penghulu ni mengetuai kepada apa yang ada pada waktu itu. Anas Sayyidun Nas. Aku penghulu segala manusia. Bila Nabi merupakan manusia yang bakal dan mampu memberikan syafaat. Syafaat di alam akhirat ni tuan-tuan. Antara yang paling besar. Dan memang paling besar syafaat tu Nabi SAW. Nabi SAW. Dapat syafaat Nabi kita. Rasul. Dia ada lagi syafaat yang dipanggil syafaat orang-orang yang saleh dan syafaat orang-orang yang alim. Dia ada kategori dia tuan. Sebab tu kita sebut sebelum ni kalau nak berkawan carilah orang yang mukmin. Orang yang alim, orang yang saleh. Pasal apa? Lain daripada Nabi boleh bagi syafaat kepada kita, kawan kita ni yang duk main mengaji sekali ni, naik kereta sekali, Duk sekali, duk sebelah di alam akhirat nanti sebab dia tu orang yang alim dia boleh bagi syafaat pada kita ataupun kita alim kita boleh bagi syafaat kepada dia tu untung kawan dengan orang yang alim tak sama orang yang reti dengan orang yang tak reti tak sama dengan orang yang alim dengan orang yang tak alim tak sama tuan-tuan qul -tuan. hal yastawi allazina ya'lamuna wal la adakah sama orang yang reti dengan orang yang tak reti tak sama tuan-tuan kan kita manusia boleh bawa kereta. Kereta buruk pun kita tekan minyak jalan. Tapi kalau bagi orang tak kerti bawa kereta. Dia tengok ni apa. Nak tekan kot mana ni. Dia patut tolak ke. Dia patut angkat ke. Dia tengok kereta. Ada tayar empat bit. Dia tak kerti tuan-tuan. Kan. Macam orang pasang elektrik dah, Dia ada cas. Cas dia sendiri. Yang kena tahu. Hak mana masuk. Hak mana keluar. Kan. Buka elektrik. Paip ayam sudahlah. Tuan-tuan balik lagi. Pasang. Paip ayak tu orang panggil pa pala paip tu dia ada ayak masuk ada ayak keluar tu sebab tu dia buat anak panah kalau kita silap anak panah ke bawah ayak tak naik rupanya pasang paip pun payah kalau kita tak reti jadi orang alim ni penting dia duduk belah dia esok dia bagi syafaat dia tak apa, apa alim ustaz tapi dia soleh soleh ni orang yang tak mesti alim soleh ni orang baik orang yang baik orang betul lah kita kata kalau orang kampung panggil ni kira tu ayah lah. Ih, hang ni kawan dengan dia tu tok ayah sungguh dia. Saya juga agak malu sejarah saya duk kerja ada dua orang ni yang dipanggil tok ayah. Alhamdulillah tuan-tuan, memang baik manusia dia. Soleh. Orang alim boleh bagi syafaat, orang soleh boleh bagi syafaat. Lebih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ni boleh bagi syarat pada kita di alam akhirat kita yang duk baca hadis, kita yang duk dengar hadis, nadzarallahu ra'an sami'a lahu Maka muka kita akan cahaya di alam akhirat nanti. Kan? Nabi nampak, ah ini umat aku. Nabi nampak dan Nabi kenai. Kan? Nam, macam tuan-tuan lah. Ramai-ramai ni. Macam saya, contoh. Saya buat anak seorang. Contoh lah. tuan saya duk cari anak saya tak mana. Rupanya anak saya lebih beza sikit. Dia ada bendera, dia pacak di kepala. Ha, contoh betul lah. Saya tengok dalam tuan ada lima ratus orang ni. Oh, anak saya duk ujung tu. Lepas saya ada pacak kepala. Oh, itu bendera. Bendera Malaysia. Contoh. Oh, kita kenal dia. Ha, mai. Nabi pun macam tu. Ada ramai ribuan manusia, jutaan manusia yang semua kelam kabut dan sebagainya. Tiba-tiba muka kita ada cahaya. Lip-lap, Oh, Nabi tengok tu umat aku. Umat yang aku akan bagi syafaat. Aku man. Nabi kenai. Dan Nabi tarik kita. Sebab tu banyak dengar hadis Nabi SAW. Daripada Anas katanya telah bersabda Rasulullah SAW. Apabila menghendaki akan Allah dengan hamba hambanya akan kebajikan. Disegerakan baginya akan siksaan dalam dunia. Dan apabila menghendaki Allah dengan hamba hambanya akan kejahatan. Ditahannya daripadanya dengan dosanya hingga disempurnakan dengan dia pada hari kiamat. Dan dengan ini isnad daripada Nabi SAW, sabdanya bahawasanya besar balasan serta besar bala dan bahawasanya Allah apabila kasih ia akan kaum dibalakan akan mereka. Maka siapa reda, maka baginya reda dan siapa marah, maka baginya marah. An Aisyah qalas ma'a ra'aitul waja'a 'ala ahadin hasyad minhu 'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah katanya, telah aku lihat sakitnya akan seseorang itu tidak lebih melainkan nabi yang lebih atas segala-galanya kesakitan yang ada pada nabi sallallahu alaihi wasallam tengok huraian dia ketahuilah kiranya ya syarah aku tuan-tuan ha, kalau baca kitab baru mazi ini ha tuan-tuan akan tahulah disebut ketahuilah kiranya ya saudara aku ni bahasa kitab dia lah <tuh> kan Syih Marbawi kita ni tahun 40-an ni lama lah kitab ni ketahuilah kiranya ya saudara aku Sabar atas bala itu satu perkara yang penting atas tiap-tiap orang Melainkan orang yang kuat iman dan yakinnya kepada Allah Ta'ala. Yang kata sabak ni, tajuk dia sabak atas bala. Yang kata sabak ni adalah satu perkataan yang senang kita sebut. Senang tuan-tuan, Allah sabak lah. Allah sabak lah, abang kawan kita. Hang tak kenal tak apa, ni kenal kat aku. Tak apa, sabak lah. Satu perkataan tuan-tuan yang memang senang nak sebut. Tapi untuk kita, praktikkan dalam diri kita sesuatu yang cukup payah. Sot baro. Sot baro. Satu kataan yang senang sebut. Tapi bila berlaku kat kita ni tuan-tuan, kita saja yang tahu boleh sabar tak sabar. Sabar ni penting tuan-tuan. Sabar ni penting. Berkelai rumah tangga ni kerana tak sabar ya. Berkelai rumah tangga ni kerana tak sabar. Ni kita pakai ada handphone seorang satu ni. Tak kira lah ada umur sikit kah rumah banyak kah saya ingat tuan-tuan pakai ada handphone mereka bagus lah sebab kita nak menggunakan satu teknologi yang canggih untuk memudahkan urusan kita yang jauh kita dekatkan yang susah kita senangkan dan jimat belanja anak duduk di England anak duduk di Australia anak duduk di Mesir, anak duduk di Saudi anak duduk mengaji jauh kita boleh pakai handphone FaceTime kita boleh pakai Skype kan kita boleh pakai Video call dan sebagainya. Sip dan sebagainya. Ini. Tapi kena ingat juga. Kalau kita salah guna. Ataupun tersilap guna. Ataupun kurang kesabaran. Kan? Susah tuan-tuan. Laki kita masuk bilik ayam. Duduk tengah mandi. Hujan pula lebat sejuk. Tengok-tengok handphone laki kita bunyi. Kita pun tak ada apa-apa. Duduk handphone sebelah kita. Kita pun tengok. Tengok-tengok ada satu mesej masuk. Abang, I love you forever. Ha. Mesej tu masuk dia tulis apa? Abang, oh my honey. Lah ni orang lagu tu lah. Oh my honey, oh my dear, abang. I love you forever and ever. Maksud dia, abang aku sayang padamu untuk selama-lamanya. Ai. Kita dok fikir aku nombor satu ke aku nombor dua? Ha bini tu. Ada lagi ni. Kan? Aku nombor satu ke? Aku nombor dua. Aku sangka dua rupanya tiga. Ha. Duk pikir dalam diri kita kan. Laki kita duk Ho-ho-ho-ho dan beli ayak sejuk. Hujan. Katuk betul. Abang Mari. Keluar. Laki tu sejuk gedi tu dalam bilik ayak. Kita sejuk juga pasal duk tengok mesej. I love you forever. Tuan-tuan tak sabar. Laki buka-buka itu. Abang. Abang cerai je. Oi. Laki heran tadi baru duk melawak aja. Ya? Tu yang masuk bilik ayak tu. Oh. Kan? Duk melawak tadi tu. pai melawak masuk bilik ayak lah. Kan? Kan? Lepas tu, oi, abang cerai je. Ah cerai pasal apa pula? Abang tahu ni message. Tengok dia tulis apa? I love you forever. Lelaki kata, sabak sabak. Tak apa sabak sabak. Tak ada sabak sabak. Abang cerai je. Oi. Tak sabak punya pasal tuan-tuan. Lah kali lelaki kata Saat kita tengok siapa hantar mesej apa tu. Naklah kita tengok mesej daripada siapa, tengok siapa, tak kira mesej siapa daripada siapa. Kusangka dua, rupanya tiga. Ha. Abang cerai cik. Jadi lelaki pun dalam keadaan yang begitu. Nak kata gua mana dok minta sangat. Kan? Lah kali lelaki pun tak apalah dah hang minta sangat, hang tak sabar nak lah. Aku tak sabar lah. Tak apa aku cerai hang. Ha. Lepas itu tengok-tengok beliau mesej, Tengok yang hantar tu. Bini pun call. Nah, dah kena cerai dah. Sejuk balik eh. Tadi tak kena cerai. Iblis duk wak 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 panas eh. Call lah. Eh. Hang hantar kat lelaki aku ni. Hang nombor berapa? Hang cerita betul. Baru nak tanya. Betul lah. Hang hantar tu pun perempuan. Hang hantar tu memang perempuan. Perempuan tu kata. Eh minta maaf. Saya silap mesej. Saya hantar tadi kat lelaki saya. Nombor dia nombor tujuh. Saya pergi tekan nombor enam. Pulak. Ha, tadi kenal dah. Kalau satu boleh lagi. Kalau buah tiga. Tuan-tuan ha, jangan main ni. Mesej ni. Kadang kita pun silap. Ni Pak Long-Pak Long tu Long kadang nak tengok hantar tu. Betul-betul nombor tu. Nombor enam ke nombor sembilan? Nombor enam ke nombor sembilan? Kan? Nak hantar kat bini. I love you forever. Pasal dia nombor sembilan. Tekan-tekan hantar. Hujung kali nombor enam. Pergi kat orang lain. Laki dia tak mengamuk. Kan aku bagi semua dah kat hang segala-galanya ada tapi hang tengok duk main kayu tiga pula. Bini kata dia ah, abang kayu tiga kayu empat saya tak ada kayu lain lah. Abang seorang abang seorang Kayu-kayu ya. lain tak ada lah. Kan? Tengok-tengok mesti tersilap hantar Ah, tak sabar punya pasal eh? sebab tu dalam hidup. Sabar ni kita sebut senang tuan-tuan. Tapi bila berlaku kat kita dia jadi macam satu keadaan yang menyebabkan kita tak sabarlah. Okay. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi sabar ni berarti. Dalam apa jua keadaan tuan-tuan? Sabar. Tambahlah kalau ditimpa musibah. Dan ya Allah telah sebutkan kepada kita dengan jelas. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal ambusi was samarat wa basyirish sabirin alladziina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya ujian hidup manusia ni tuan-tuan pelbagai. Sebab tu Nabi sebut bab sabak. Quran sebut bab sabak. Sebab sabak ni dikenal pada semua orang. Kita tak sakit tak apa. Bini sakit. Bini tak sakit tak apa. Laki sakit. Bini laki bini sihat. Anak pula sakit. Laki bini anak semua. Cucu pula. Dia akan ada tuan-tuan. Kami tak apa Ustaz. Sepanjang hidup kami rumah tangga 50 tahun kamu bina. Tak ada Ustaz lah tuan-tuan. Sakit demam ni Allah Ta'ala tak uji kami, kami sihat. Tengok-tengok anak pula. Harapan kita dah lah anak seorang. Menatang, apa? Menat, Menatang air yang penuh macam mana? Ha? Menatang. menatang. Ha, dia lebih kurang tu, saya bahasa tu tak apa nak sebut ku asal silap. Baik kita tanya orang senang. Kan? Ha, menatang air yang penuh kan? Ha? Ha? Menantang minyak. Ha. Yang penuh dia lah tu. Tu bahasa dia lebih kurang nak abang kata kita jaga sungguh. Tu tuan-tuan tahulah no tu. minyak yang penuh lah. No? Kita jaga anak kita bagi elok. Ngaji kita bagi. Nyamuk pun tak boleh gigit. Semua kita jaga bagi elok. Kan? Hantar tempat mengaji yang baik. Bayar jurang yang tinggi. Kan? Lah kali tengah mengaji. Kan? Di tempat yang baik tempat yang elok ngaji tengok-tengok accident Allah tuan-tuan seorang tu ya anak pun kaki tangan patah kan duk terlantak atas kaki <coughs> Allah Allah uji kita nak kata aku mana kan uji kita sendiri sebagai seorang suami diuji dengan isteri yang sakit kan macam-macam sakit apa kanser lah tak kanser macam kita sebagai suami diuji kita mana tahap kesabaran? Nak tahu lah orang lelaki tu sabar tak sabar, tengok bini dia sakit. Bak orang lelaki bak sabar bak tu dia tak apa nak boleh sabar. Ha. Tengok lelaki, bini dia sakit. Tak ramai yang boleh tuan-tuan. Ha, tak ramai yang boleh bini dia sakit macam mana keadaan sak-sak nak kena pergi hantar ke hospital sak-sak nak kena pergi cuci dua pinggang sak-sak nak kena pergi cuci darah sak-sak nak kena pergi buat kemoterapi sak-sak nak hai tuan-tuan boleh sabarkah Tiga hari boleh tuan-tuan, tiga tahun. Pening kepala aku, oh. oh, duk pergi hantar pimpinan-pimpinan, tak tahan aku. Kena lelaki sakit. Tapi kalau kita duk tengok tuan-tuan, bukan nak kata lah. Kalau lelaki sakit ni, banyak bini boleh tahan. Ha. tu banyak yang kita duk tengok lah. Hak jadi betul tak tahu, tapi banyak duk tengok. Kalau lelaki sakit, banyak bini boleh tahan. Betul tak malu? Oh, betul selalu. <laughs> Tanya mereka betul selalu buat tu. Tapi yang kita duk tengok sejarah, kalau bini sakit, ada lelaki yang boleh tahan. Tapi ramai yang tak tahan. Ha, kita tengok kes-kes di mahkamah, di bidang agama yang duk main counselling. Kita tahulah kes-kes yang macam tu. Kan? Tak tahan dengan apa bini, tak tahan dengan lelaki dan sebagainya. Diuji. Okey, maksudnya sabak ni satu yang mudah untuk kita sebut tapi susah untuk kita buat. Melainkan orang yang kuat iman dan yakinnya kepada Allah Ta'ala. Ha. Melainkan orang yang kuat iman dan yakin pada Allah. Kalau orang yang tak kuat iman tuan-tuan, dia duduk cari bangunan hak tinggi, aku ni kira tak ada lah hidup ni macam mana nak buat lah. Duduk tengok bangunan 10 tingkat tu. Eh, dia kata aku terjun ni kira selesai. Aku terjun kira selesai. Sebab bila diuji demi uji, diuji dan sebagainya, hilang kesabaran, duk nampak bangunan 10 tingkat. Ha, duk belah Pulau Pinang tu, duk nampak jambatan Pulau Pinang. Ha, tu tuan-tuan duk dengar cerita duk terjun dan kata, ha, tu tuan-tuan tu jenis tak sabar lah tu. Diuji dan sebagainya, lah dia terjun jambatan Pulau Pinang. Melainkan orang yang kuat iman. Kita manusia ni, hidup memang Allah Ta'ala uji. Hasibannas. Ayutraku ayakulu amana wahum la yuftanun. Adakah kita mengira? Kan? Hanya kita boleh mengatakan kan kita beriman dengan Allah sedangkan kita tak diuji. Kita kena faham hidup kita ni satu ujian. Satu cabaran hidup kita. Ujian perlawanan pertandingan hidup kita. Daripada awal proses kejadian kita pun tuan-tuan, satu ujian tu, perlawanan, perlumbaan. Antara ramai adik-beradik kita dalam perut mak kita dulu, ribu juta kita yang boleh meneruskan perjalanan kita sampai lahir ke dunia ni. Kita dah diuji dalam lagi. Keluar pula diuji cara hidup kita. Perlu makan, perlu minum, perlu cari kerja, perlu macam-macam. Diuji macam-macam ujian. Itu adalah satu jalan yang sebenarnya melengkapkan proses kehidupan kita. Kerana manusia itu hidupnya pasti akan diuji. Tambah-tambah kita yang kata kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Aman tu aku beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, pasti kita akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Melainkan orang yang kuat iman dan yakin kepada Allah Taala. Maka jikalau seseorang itu sakit akan dirinya atau anak istrinya, nescaya susahlah hatinya. Tiadalah ia tahu buat apa kerana keluh kesahnya dan tiada senang hatinya melainkan mendatangkan tidak sopan dan bebal dan sebagainya. Jika seorang itu sakit dirinya, kalau kita sakit tuan-tuan, tak -tuan, tu usah sakit banyaklah, sakit gigi sudahlah. Sakit gigi tengah malam ni tuan-tuan, pukul 3 pagi. 3 pagi sakit gigi. Kucing hak belah rumah kita duk bunyi. Tak ada kena mengena dengan kucing tu pun. Aung, aung dia pun. Pukul tiga pagi. Aung, aung. Kita hak sakit gigi ni. Eh, kucing ni. Hei, aku nak buat aku mana ni. Dia tak tahu ke aku sakit gigi? Duk nyut, nyut kan? Setelah kali pergi cari kayu. Pergi katok kucing tu. Bengong seminggu. Bang, bengong kucing tu. Aku aung kan, aung kan Aku aung tu saja aung lah. Aung, aung. Pak, bengong. Bengong kucing tu. Sebenarnya kucing tu duk aung tu bukan malam tu. Tiap-tiap malam aung. Aung. Tiap-tiap malam kucing tu. Tapi sebab malam lain kita tak sakit gigi. Tapi malam tu sebab sakit gigi, kucing tu jadi mangsa. Kurang kesabaran tuan-tuan. Kurang kesabaran. Siapa yang tak pernah sakit gigi mungkin tak tahu. Saya ingat tuan-tuan dalam hidup kita, kita akan rasa gigi ni memang tuan-tuan ada sakit. Kalau tak sakit gigi dah tu maksudnya semua tu tak ori. Buat pagang baru. Bila senyum nampak sama ya, ci. Aku ni tak sakit gigi, tak sakit lah Kan? Semuanya pagang baru. Sakit diri sendiri. Allah Taala uji tuan-tuan. Allah Taala uji tuan-tuan yang pernah sakit, yang pernah duduk di hospital, yang terlantar di katil hospital, kita sendiri yang tahu tuan-tuan sakit kita. Allah tuan-tuan. Sabak ni satu daripada nikmat Allah Ta'ala bagi kita. Kalau kita boleh sabar dengan ujian tu, Allah Ta'ala akan angkat, angkat darjah kita. Sebab ujian yang Allah Ta'ala beri kepada kita tu ialah satu kafarah kepada dosa kita. Dosa-dosa yang kita buat, tuan-tuan, dihapuskan sikit demi sikit kita faham. Itu ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ataupun anak isteri sakit. Kita pergi kerja pun tak senang, tuan-tuan. Anak demam panai. Dululah masa kita muda-muda umur 30-an. Awal 40-an. Anak kecil-kecil tu. Contoh lagu tu lah. Eh pergi kerja pun tak senang. Anak aku semalam demam panas ni. Pegang kepala cek 39.5. Sampai pagi duk jelum turun 38.5. Duk pergi kerja duk tap surat ni. Ish anak aku ni. Dia akan rasa. Duk tunggu telefon main sekejap lagi. Anak jadi berbunuh. Duk tanya tengok kawan, jiran macam mana. Anak hantar tempat mengasuh. Tempat mengasuh nak bagi tahu. Hati jiwa kita tak tenang. Sama ada kita sakit... Anak bini kita sakit. Isteri kita sakit. Suami kita sakit. Nescahaya susahlah hatinya. Susah hati tuan-tuan. Bab sakit ni susah hati. Kan? Tiada lah yang tahu buat apa kalau keluh kesahnya. Dan tiada senang hatinya. Melainkan mendatangkan ya, tidak sopan bebal. Dan dia mempunyai perasaan yang tidak tenang ni tuan-tuan. Demikianlah apa bala yang kena ke atas seseorang yang kurang iman itu. Tidaknya sabar. Dan jika orang itu sedikit amat imannya. Ataupun kafirnya selalulah berlaku membunuh diri dengan sebab sedikit bala diturunkan Allah ke atasnya seperti yang banyak kita dengar berlakunya dalam surat khabar dan seumpamanya tu dia orang yang betul-betul beriman dengan Allah dia terima satu ujian itu sebagai satu bentuk kesabaran dia sabar dalam hidup tapi orang yang kurang imannya sedikit imannya boleh membawa kepada membunuh diri dengan sebab bala sikitnya Allah Ta'ala uji baru sikit tak tahan lah. Anak tak dengar cakap. Kan? Anak tak dengar cakap. Mak kata, Hang pergi beli sak kat mak. Nak laksa. Mak terangi nak makan laksa teluk kecai. Tarak kelapa mak-mak pergi sendiri. Anak kata, Oh, boleh terasa. Pergi cari bangunan sepuluh tingkat tu. Kan? Tak badan kot. Nak makan laksa dengan bangunan sepuluh tingkat tu. Ni mak nak pergi mana ni? Aku tak tahulah. Kan? Dulu cerita apa? Nak cerita dulu-dulu ni. Batu apa? Batu belah, batu tangkup. Ih, boleh semua tuan-tuan ni. Eh, saya ingat hak awal ya. Hak ujung tu bukan ingat sangat pun. Nah, tapi cerita-cerita tu dia ada manfaat sebenarnya. Orang tua-tua dulu buat dia ada manfaat. Kan? Tapi taklah sampai kita boleh menyebabkan kita hilang keimanan kita pada Allah. Kan? Taklah sampai kita tahap sampai kita menghilangkan kewarasan kita. Jadi sampai nak cari bangunan 10 tingkat, nak cari jambatan Pulau Pinang. Pasal apa? Anak tak beli laksa. Contoh lah tuan-tuan. Contoh. Ada banyak lagi contoh yang lain. Itu contoh sikit dia bagi. Tak sabar dah. Hang anak dah laka. Hang dah tak mau kat aku. Aku bela hang daripada kecil. Kan? Aku pam, pam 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 pam. Cari bangunan 10 tingkat. Ha? Itu orang yang kurang imannya. Nescaya dia akan membunuh diri dengan sebab sedikit bala diturut Allah atasnya seperti banyak berlakunya dalam surat khabar dan oh cerita dalam surat abang zaman 40-an pun surat abang pun ada tuan-tuan tusan Melayu ke apa dulu dululah lah hak jawi apa semua tu kan zaman 40-an ni dah ditepuk dah dalam surat khabar lah ni tak ada lah dalam internet cari dalam google cari dalam Orang kata Dunia telekomunikasi yang terkini canggih. Allah dia pakai gitu lah. Nah, dulu dalam surah Abad Habak, dia akan ceritakan orang bunuh diri. Pasal apa? Tekanan dalam hidup. Orang bunuh diri pasal apa? Anak tak dengar cakap. Bunuh diri pasal apa? Laki dah tak layan elok. Bunuh diri pasal apa? Bini tak dengar cakap. Oh, macam-macam jadi. Maka orang ini tiada bahagia di dunia dan akhirat. Nah, orang yang bunuh diri ini, yang tak ada keimanan yang tinggi dengan Allah Ta'ala, yang mereka itu kurang keimanannya, mereka akan dapat kerugian dunia dan akhirat. Dunia habislah hidup mereka. Terjun jambatan Pulau Pinang, terjun bangunan 10 tingkat, habislah dunia. Tak gunalah aku hidup ni. Kan? Sebagai seorang isteri tapi lelaki tak layan aku elok. Sebagai seorang isteri, lelaki tak bertanggungjawab, tak gunalah hidup aku. Habis dunia dia. Dunia habis tak kat tu. Akhirat orang yang bunuh diri dosa besar. Hilang kesabaran tuan-tuan. Adapun orang yang mukmin yang kuat imannya sabar ya atas apa bala yang diturunkan Allah ke atasnya, dan berharap ia pada Tuhan akan datang kelepasan dan kelapangan hati daripadanya dan dia Tuhan memperbanyakkan rahmat ke atasnya dan memperbanyakkan khair kebaikan baginya dan menerima pahala sabarnya daripada Tuhan pada hari akhirat dan tahu dosanya sebagaimana yang tersebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Aisyah Tirmizi dengan katanya An Anasin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza arada Allahu bi abdihil khaira ajjala lahu al uqubah fid dunya Juga kan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya atas Anas bin Malik Radiyallahu anhu katanya telah bersabda Rasulullah SAW. Apabila dikenaki Allah Ta'ala dengan hambanya dan akan kebajikan, disegerakan baginya deranya ataupun siksa dalam dunia. Jadi bila kita ada kelapangan hati, kita mengatikat orang yang beriman. Tapi itulah kita tak diuji. Orang yang diuji saja, kita tengok dia sabar. Tuan -tuan, diuji macam-macam, kita rasa lega. Kita kalau duduk tempat dia, kalau kita diuji macam dia, adakah kita mampu? Adakah kita mampu? Ha, kita duduk fikir tengok. Kesakitan yang dia deritai. Kesusahan yang dia alami. Masalah dalam hidup dia bertimpa-timpa. Kalau kita sendiri ni. Kita yakin tak kita boleh sabar? Eh, tak tentu tuan-tuan. Tapi tengok dia boleh sabar tu. Kita rasa Allah. Inilah kehebatan. Kesabaran yang ada pada dia. Orang yang iktiqad dia. Bahawa bila diturunkan akan suatu. Bala yang diturunkan Allah ke atasnya itu. Sesungguhnya. Allah Ta'ala akan memberikan bersamanya rahmat Allah Ta'ala berikan kasih sayang Orang yang diberikan bala, musibah Orang itu sebenarnya akan diberikan pahala Dan dapat merahmat Allah dan kebaikan Dan setiap bala yang ditimpakan itu juga Akan mengkafarahkan dosa-dosanya Terhapus dosa Sebab itu orang yang sakit-sakit lama ni tuan-tuan Kita tengok dia Ih kesian oh, sakit lama Sebenarnya orang yang sakit lama ni dia terang sedang menghapuskan dosa. Allah Taala sedang mengkafarah, menghapuskan dosa dia. Cuma kita ni kalau boleh tak maulah sakit lama. Pasti bila sakit lama, kita duk kesian ke anak cucu nak kena jaga kita. Duk atas katil sampai 10 tahun. Tak kat 10 hari pakat balik jagalah. Mau 10 bulan pakat cempurah habis. Tu yang kata seorang ibu anak 10 boleh jaga. Dia mak puluh anak dia boleh jaga. Tapi sepuluh anak seorang ibu tak tentu lagi. Tak tentu tuan-tuan. Aku tak dan aku kalut. Kerja aku ni hang tak tahu aku sibuk. Adik dia kata, "Kalau hang kalut, aku pun kalut juga, aku kerja juga." Adik kata, "Hang apa saja kalut, aku pun kalut." Hmm. Lah lihat 10 orang tu, fikir-fikir tak ada apalah lah macam ni, kita cari rumah kebajikan, pi hantar mak kita api Allah. Nak kata apa lagi tuan-tuan kalau anak sampai tahap yang macam tu. Tambahlah sakit. Hak tak sakit tadi pun tak apa nak boleh jaga. Tambah hak sakit. Allah tuan-tuan. Kita tahu bila kita sakit tu, Allah Ta'ala sedang menghapuskan dosa kita. Memang kita tahu hak tu. Cumanya tuan-tuan, adakah anak-anak kita itu boleh sabar? Pasangan kita boleh sabar dengan kita. Hak yang tu yang kita bimbang. Kalau tak sabar, dosa bertambah kat mereka. Anak kita ni, kalau dia buat satu yang tak baik pada kita, kita terasa yang tak sepatutnya dia buat. Anak kita berdosa. Sedang menanggung dosa bertambah-bertambah. Yang tu yang kita tak mahu. Cuma kalau kita sakit tu, baik. Sebab dia sedang mengkaparahkan, menghapuskan dosa kita. Menghapuskan dosa kita. Dan orang yang lama sabar itu, sesungguhnya akan dapat pahalanya di akhirat. Baru dapat pahala di akhirat pula. Cuma nak ada je apa kategori tuan-tuan orang yang sakit lama ni. Orang yang sakit lama. Kita pun heran tuan-tuan 3 tahun sakit. Badan tak turun-turun. Makan kuat. Satu. Yang keduanya kurih kering tinggal kulit dengan tulang. Tak mati-mati. Yang ni kena tengok mungkin ada sebab lain. Uh, kalau kita mengaji dalam uh, perubatan Islam. Uh, kita tahulah antara punca-punca dia. Dulu saya ingat saya mengaji dekat almarhum Datuk Harun Dia memang mengajar di sini ya. Tahun 2000 2010 saya lebih kurang tu lah. 2010. Kan nah, kita mengaji bab perubatan Islam dulu. Ha, kita tahu lah kalau tuan-tuan yang jenis sakit lama antara yang kita boleh sebut tuan-tuan. Banyakkan baca surah ar raqdu Ah, ha. Kita orang sakit banyak baca surah Yasin. Okeylah. Tapi sebenarnya kalau sakit hak jenis kurih, kering tinggal tulang dengan kulit, baca surah Ar-Raq tu. Tonton buka baca pasangan kita, anak kita apa baca surah ni. Ha. baca Yasin, Yasin pun boleh. Tapi kesesuaian untuk sakit hak jenis lagu tu surah Ar-Raq tu. Ha. Dia ada sebab lain dia sakit tu. Mungkin ada sangkut dengan satu-satu benda yang tak baik. Ha, kalau kita sebut tu jin lah, iblis, syaitan dan sebagainya. Okey. Jadi maksudnya apa yang kita dapat bila Allah Taala uji kita kita sabar bukan takat atas dunia Allah Taala menghapuskan dosa kita bahkan di alam akhirat juga Allah Taala akan berikan berikan kebaikan padanya. Sebab itu kata Anas bin Malik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada Allah bi al khaira ajlalahu al-khubah fid dunya sesungguhnya dalam bersabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dikehendaki Allah Taala dengan hamba-Nya akan kebajikan disegerakan baginya akan siksaan dalam dunia ini. Allah Taala bagi kita sakit, bala musibah tu sebenarnya Allah Taala suka kat kita. Dan Allah Taala nak berikan kebajikan pada kita. Kita tuan-tuan bila sakit sebenarnya satu nikmat. Bukan sakit tu nikmat, kebaikan sakit tu. Tuan-tuan kita ingat pada Allah Taala ni mana lebih banyak? Waktu kita sihat ke waktu kita sakit? Tanya diri kita, waktu sakit lah Ustaz. Mangkit semayang pukul tiga pagi sampai pukul empat. Sujud tak panggung-panggung. Ayak mata meleleh. Basah habis. Ni. Sejadah ni basah meleleh. Banjir. Oh. Betul-betul kita bukan semayang dengan tubuh badan. Dengan hati, dengan jiwa, dengan perasaan, dengan apa. Ya Allah sembuhkanlah penyakit anak aku ya Allah. Aku pun tak tahan tengok dia ya Allah, kesakitan yang dialami ya Allah. Ya Allah, kita dekat. Ataupun kita sendiri sakit. Macam lah. Pukul 4 pagi, pukul 4.30 mangkit. Ya Allah, aku ni sakit ya Allah. Hilangkan sakitku ya Allah. Untuk aku buat kebaikan lebih banyak ya Allah. Aku insaf akan dosaku ya Allah. Sejam sujud. Cuba tu sihat. Tak ada Ustaz. Eh, hura. Sak Hora. sak huri. Sak huri, sak hura. Bagi apa? Sehat. Duk tengok tiket kabar terbang. Yang. Nak pergi mana tahu minggu ni? Sebelum Covid lah. Mak Hang, kita nak jalan mana? Eh, dia kata kalau kita pergi musim lah ni Hawaii. Okey lah Hawaii. Oh, Hawaii oh. Hawaii oh. Eh, Pak Hang pergi sana buat apa? Pak Hang, baju tak ada, seluar tak ada. Tak apalah kita pergi lah tengok. Apa-apa yang patut pergi Hawaii. Contohlah. Lepas balik Hawaii. Ih, rasa-rasa duk di... Kena berjalan pula. Ha? Nak pergi mana pula? Oh, kita pergi Florida. Contoh. Balik pula nak pergi mana? Oh, kita pergi ke Turkistan. Balik lagi, Pakistan. Balik lagi, go Gostan. Go ha, pergi lagi. Kira okay, kalau tengok ke Pertabak, kira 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 kita sihat. kira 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 apa, kira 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 tulah. Kita nampak Mekah Madinah Mekah Madinah okeylah tak ada masalah apa kan tapi waktu sihat ni banding dengan waktu sakit time untuk kita ingat Allah Taala ni... dia ada beza waktu sakit nak boleh pergi mana duk terlentak katil-ketil tak ada apa mahang ambil air mai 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 tak bagus miang sunat tak ada tak ada apa, apa Allah me boleh buat tahajud, boleh buat sakit apa tu khusyuk pula tu tak ingat apa dah kau oh, syok dengan Allah Ta'ala Kan Tapi cuba waktu kita sihat hmm. Allahu Akbar Ish Aku beli nombor baru motor tu Ada nak sampai tak tahu Aku lawan tu Nombor satu angka Aku lawan tu Aduh fikir Ish boleh kat Contoh lah Dia ingat nombor Eh. aku punya duit dalam SB tu ada 45 ribu Tahun ni dia pun bagi berapa tak tahu Ah, ha. Tapi kalau kita waktu sakit tak ingat dah. ASB ke apa tak ingat dah. Allah. Ya Allah sembuhkan aku. Ya Allah. Aku nak buat ibadat padamu. Ya Allah. Sebab tu. Bila Nabi kata. Sebenarnya. Allah Ta'ala bagi sakit pada kita itu. Allah Ta'ala bagi sakit. Kerana Allah Ta'ala nak mengkaparahkan dosa. Dan nak disegerakan akan kebajikan pada kita. Jadi beruntung orang yang disakit tu. Sebenarnya dia kena rasa untung. Allah Ta'ala bagi sakit. Allah Ta'ala nak cuit dia supaya. Hang ingat kat aku sama. Hang duk hora, hang duk hore ni tak ingat kat aku langsung. Kira duk tengok tiket kapal terbang ni. Nak terbang sana, nak terbang sini. Berjalan sana, berjalan sini. Oh, lah ni musim sejuk ni. Dia kata min salju syok. Min salji elok. Min salji belah tu. Kashmir ke mana kah? Ha. Oh, Kashmir. Dia kata min salji ni. Musim salji ni. Kenapa pergi min salji belah tu? Oh, duk tengok. Waktu kita sehat. Kalau kita sakit, tak fikir ada Kashmir. Kata Kashmir, tak fikir ada. Duit dalam bank pun tak fikir anda. Harta banyak mana pun tak fikir anda. Geran banyak mana pun tak fikir anda. Pasal apa kita tak fikir? Sakit. Nak fikir apa lagi? Nak angkat kaki pun tak boleh. Kan? Itu nikmat bagi orang yang sakit bila orang yang beriman dia faham. Inilah peluang Allah Ta'ala bagi ke aku. Bila Allah Ta'ala bagi aku sakit, aku ingat pada Allah Ta'ala. Aku ingat pada Allah Ta'ala. Tambahlah tuan-tuan kita yang duk main mengaji macam ni. Yang duk main belajar kalau Allah Ta'ala bagi sakit. Pahala tinggi, pahala besar. Pasal apa pahala besar? Walaupun kita tak boleh main mengaji. Walaupun kita tak boleh main hadir pengajian. Pahala tu berjalan macam mana kita main. Tapi syaratnya kita main sebelum ni. Tapi kalau tak main nak harap pahala tak boleh lah. Nah itu dia ada perbezaan tuan-tuan. Muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi sebagai kesimpulan tajuk yang kita sebutkan pada uh, minggu ni Iaitu berkaitan dengan Sabar atas bala Semua manusia akan diuji Dan ujian kita tak sama tuan-tuan Ujian kita tak sama Sebab itu kita, kita tengok nikmat yang Allah Ta'ala beri pada orang lain Jangan kita ada perasaan iri hati dan hasad Ya Allah kenapa nikmat diberi kat dia tak bagi kat aku Allah Ta'ala bagi nikmat kat dia kaya tapi Allah Ta'ala tarik yang lain. Anak tak ada. Contoh. Kita Allah Ta'ala bagi harta tak apa ada. Anak merenyut. Sampai laki marah kat bini. Mak hang. Awak oh, beranak kerap sangat. Hmm, tak ada apa. Apa hang. Ha, ni yang boleh pun. Hmm, Tiap-tiap tahu beranak. Duit tak ada. Harta tak ada. Tapi anak tu dia. Bersusun-susun. Dalam kelas tu. Setiap tahun di sekolah rendah. Tiap-tiap darjah tu ada anak. Sampai guru sangat kata, tuan lagi. Dan nampak macam nak keluar lah jahannam. Masya Allah ada lagi. Oh, ada lagi. Eh, <laughs> tak pencil lagi lah. Balong. Tak tahu ada Allah Ta'ala hak ni ada pun. Tengok, duit kita tak ada. Harta kita tak ada. Pangkat kita tak ada. Tapi anak Allah Ta'ala bagi. Berderet. <laughs> berderet. Bahasa dia berderet-deret. Tapi yang orang hak duit banyak. Contoh. Hartawan, jutawan. Duit. Berapa ramai kita duduk tengok macam tu. Oh tak tak bagi anak. Sedangkan anak ni antara sumber aset yang paling bernilai. Nak banding dengan harta. Kita mati dah pun, anak kita boleh doa kat kita lagi. Keturunan kita, cucu-cucu boleh lagi kat kita. Tengok oh, Allah Ta'ala bagi. Allah Ta'ala tak bagi hak yang ni. Allah Ta'ala bagi yang lain. Takkan semua nak dapat kat kita kot. Bagilah kat orang lain sama. Jadi perasaan ni kalau ada dalam diri kita, kita tak ada hasad, tak ada dengki kat orang. Pasal apa? Setiap kelebihan tu ada masing-masing Allah Taala berikan. Hang lebih tang ni, hang kan kurang tang Hang kurang tang tapi hang lebih tang ni. Masing-masing ada kelebihan, masing-masing ada kekurangan. Kita sebagai suami ada kelebihan, tapi ada kekurangan. Kan? Kita sebagai isteri ada kelebihan, ada kekurangan. Laki mengaji pun tak reti. Baca tak reti, eja tak reti, tapi bab masak macam ni. Pejam mata pun buat gulai. Oh, huh. Tiga pinggan nasi oh. Bini mengaji tinggi sampai obesi. Kan? Buat gulai pun tak reti. Faham-faham faham. nak buh benda dulu tak? Ikan dulu ke? nak buh rempah dulu tak tahu. Depa kata ada satu depa kata apa darat dengan apa? Pendang darat apa? Ha? tomeh darat. Oh orang pandai masak banyak. Tomeh darat ke tomeh tak darat ke kan, ni? Aku tak tahu faham banyak. Mungkin dia contohlah kita mengaji tinggi, pangkat besar, semua besar. Buat gulai pun tak Hak laki kita tak ada apa, tengok buat gulai pejam mata ya. Tiga pinggan nasi cerah, kelebihan ada, kekurangan ada. Sebab tu dalam hidup ni tuan-tuan. Untuk kita redha dengan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita sabar atas apa ujian, kita kena faham konsep. Allah Taala bagi satu benda, Allah Taala akan tarik benda yang lain. Allah Ta'ala tarik benda yang lain Allah Ta'ala akan bagi benda yang lain Itulah keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala InsyaAllah kita jumpa lagi di bulan-bulan yang berikutnya. Moga ada manfaatnya perkongsian kita. Yang baik itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Yang kurang baik itu kelemahan saya sendiri. Sekian. Wabila tafsir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahim. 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 Ya Mu'alim Ibrahim Al-Hikmah Ta'alimna Ya Mu'fahim al Nama Adawud Al-Jibalu Sabih Al-Turkun failin Ya Rabbi Sulaiman Ya Rabbi Ibrahim Ya Rabbi Musa Wa Isa Wa Ya Rabbi Muhammad Al-Fahim Al-Fahim al Al-Fahim Al-Fahim اللهم زين علم ارزقنا فهما برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نوّر بنور علمك واذن لنا سمع برحمتك يا ارحم اللهم ارزقنا فهم النبيين والحكيمين برحمتك يا ارحم ربنا هب من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين الحمد لله pada yang ini sekalian dan begitulah tadi selesai yang kuliah bagi sesi yang kedua dalam program kuliah puasa Jumaat pada hari ini yang telah pun disampaikan oleh Faibul Fadilah Dr. Sheikh Hazizan bin Mati